teknik mudah ataupun asas lah edit video menggunakan aplikasi percuma di dalam smartphone kita. Zaman sekarang kan orang suka edit ataupun rakam video kemudian upload ke media sosial. Mungkin ada yang belum tahu lagi kan cara ataupun asas mudah untuk edit video dulu. Macam mana nak kita edit menggunakan smartphone saja dengan application yang percuma. InShot salah satu application yang orang kata user friendly, sangat mudah untuk kita guna. Budak-budak sekolah pun boleh buat menggunakan application ni. Kita terus boleh export, seterusnya kita akan upload lah ke mana-mana media sosial yang kita nak lah. Kita rakam video sebelum ni, rakam video menggunakan smartphone kita saja, kita terus direct upload je tanpa buat edit kan. Nak nampakkan lagi video kita yang kita dah record tu lebih menarik, lebih cantik kan, dengan ada smooth transition, dengan ada music yang orang kata music yang trendy kan, ada efek, sikit-sikit efek lah yang simple-simple je, so lebih lagi menarik lah. So tak kisah siapa yang pakai Android ataupun iPhone, boleh saja download percuma. Yang penting percuma, dia tiada watermark. Macam setengah application yang kita nak edit, video kita tu akan nampak kat bawah tu, akan nampak dia punya watermark. Application InShot ni kita boleh remove saja watermark tu. Okay, sebelum kita masuk dalam application InShot ni ada option sama ada kita nak edit video ataupun edit gambar ataupun buat foto collage. Dia support juga Full HD. Music memang dah sedia ada tu, memang dah cukup banyak. Pilih je nak music yang mana yang sesuai kan. Memang banyak. Kita boleh pilih lagu kita sendiri kan. Okay, download je dekat YouTube. So kita import je lagu tu, masuk ke dalam application InShot ni, dan kita boleh terus mainkan dengan kita punya video lah. Transition pun banyak sangat, free transition, tak perlu nak bayar. Application InShot yang color merah ni. So klik pada video. Okay, dan klik new. Pilih video yang anda dah rakam sebelum ni. Okay, bila kita dah siap pilih semua, dah select semua video klip yang kita nak edit, pergi ke bawah yang tanda hijau tu. Terlupa lagi satu video kita cicik. Macam mana nak add tu? Okey, di belah kiri sekali tu anda nampak butang plus ataupun butang tambah warna merah tu. Okey, klik dekat situ. Okey, kemudian add video. Okey, kat sini. Okey, anda bolehlah pilih yang mana yang anda tercicir tu. So anda klik right. So dia akan bertambah. Okey, nampak kat situ. Nak ikut turutan yang mana video tu pergi, yang mana nombor 1, kemudian nombor 2, nombor 3 dan seterusnya. Okey, kat bawah ni kita hold, tekan lama-lama dekat bawah tu, kat klip video tu. Okey, kat sini anda boleh nampak kotak-kotak kan, ataupun susun balik ikut turutan. Kita pergi hold kat dia. Okey, bawa ke belah kiri sekali. So kita nak edit, nak cut video ni, kita tak nak guna. Kita nak pisahkan, nak splitkan kepada dua. Klik dekat video ni. Okey, kat mana kita nak cut ni. Okey, sebelum kita delete part yang kita tak nak, kita kena split. Okey, tekan split kat bawah ni. Okey, nampak kat atas tu ada tulisan split Okey, tekan saja split kat situ. Okey, dia dah klip video kita yang satu tadi dah terpisah, dah berpecah kepada dua bahagian. Okey, yang ni kita tak nak, contohlah belah kiri ni. So kita delete bahagian ni. Okey, tekan je delete kat atas tu. Okey, dan automatik dia akan buang lah. Okey, macam mana nak tambah transition? In between ni klik dekat peta 4 segi halus ni untuk tambah transition, add transition. Kat sini kita ada banyak transition. Okey, pilih yang basic pun dah cukup cantik, simple dan menarik lah. Antara klip A ke klip B ada dia punya transition in between tu. Okey, video ni ada bunyi. So bunyi kita tak perlukan. So klik dekat cari volume. Okey, dekat atas tu anda slide ke kanan sekali. Okey, anda boleh jumpa volume. Kalau kita tak nak, tak perlukan audio dia punya suara, daripada 100 ni kita bawa kepada kosong. Suara dah tak ada dah time ni. Okey, kita boleh letak lagu ataupun muzik yang lagi menarik lah. Okey, macam mana pula nak tambah muzik? Cari je menu kat atas sekali, dekat bahagian kiri tu ada nampak muzik. Sama ada anda nak record suara anda. Okey, klik record ni, anda boleh record suara. Okey, kat sini yang saya cakap tadi. Okey, anda boleh pilih banyak sangat album kat bawah ni. Anda cuba dengar lah yang mana yang sesuai. Kalau nak pilih, boleh tekan use. Sekarang ni kita nak lagu raya. Okey, kita kena cari lagu raya tu. Contohnya kita menggunakan YouTube lah. Okey, pergi YouTube. Okey, kita copy link YouTube ni. Okay, kita kena pergi ke satu website, mp3juices.co. Pastekan di sini, tekan butang search. Okey, kat sini kita nampak nak tekan download ke ataupun save to cloud ataupun nak share kepada Facebook. Kita tekan pada butang download. Okey, dekat butang atas tu ada saya punya uji Rashid Hal Amir Seloka Hari Raya. Okey, klik pada situ. Dan dekat bawah ni pula ada butang menu kat bawah ni. Okey, kita kena open copy to InShot. Okey, dan save imported file as music. Okey, tekan je okey.